pagi. Makan? Oke, bos. Hari ini panen sawit sendiri ya, Mak? Iya. Sedikit, bos. Cuma satu batang ya, Mak? Iya. Mau diajar ya, Mak? Hajar, Pak. Wih, lebih nih, bos. Lep. Lep. Buat tinggi, bos. Keblu. Wile, wile. Muter, muter, Mak. Masih ada, Pak. Terus. Puter terus. Nah. Panggang matang ya, Pak. Iya. Teblu. Wile, wile. Dua, bos. Matang apa ya, Pak? Iya. Ini jenis bibitnya dan lontong lagi, bos. Bagus. Panggang matang, Pak. Entah, gempolak. Giling, bos. Satu, bang. Satu. Si, bos. Bos. Satu lagi, Pak. Satu lagi, bos. Nah, kutuku. Kamu lebaran dia, Mak. Dua, bos. Loro, bos. Bos, di atasnya masih ada, bos. Oke. Dua ibu. Wih, bangga. Alhamdulillah. Iyalah. Satu, bos. Satu lagi, Pak. Bangga satu lagi. Dua lagi. Dua, bos. Orang patut. Orang patut lah. Kuri-kuri, bos. Maling, Mak? Iya. Kuri maling. Satu, bos. Satu, bos. Satu lagi, Pak. Satu lagi. Dua lagi, Mak. Wele, wele. Dua ternyata. Tiga ternyata. Dua, bos. Satu lagi, Pak. Cembreng nanti, Pak. Tiga, bos. Tiga ternyata, bos. Bos, mateng, bos. Mateng digodok. Buat buka puasa ya, Pak? Iya, puasa. Habisin, Mak. Habisin, Pak. Satu, bos. Habisin, lah. Dua, bos. Iku? Tahi, bos. Dua, bos. Wileh, wileh. Hajar maning, bos. Hajar, Pak. Mangat ya, Mak. Satu, bos. Dua, bos. Rondonya, bos. Ini posisinya sisa ya, Mak. Bukit ini, bos. Bukit. Jadi lepaya tak buang, bos. Angel ya, Mak? Iya. Ngapa sih ya? Terus jagung, bos. Bisa sambil mateng, bok, Mak? Mateng lah. Tuh. Bos. Tuh. Mateng ya, Mak? Ya? Mateng. Sayang gitu, lepaya buang, bos, bos. Paksa ini, bos. Ya, Mak? Buak ya, Mak? Oke, punya, bos. Patut, bos. Patut. Semangat, bok, ya, Mak? Semangat lah. Buat maling tak pengine, bos. Pengu sih, sih mateng ora, Mak. Mentah, Mak. Mentah satu, Pak. Satu bae lah. Dua terus kok ya habis. Tebluk satu, bos. Ini telu gue. Bisa cengkeh dulu ya, Mak ya? Iya. Gue kepet kepet ya, Mak? Iya. Tak gantung nang yang bos. Satu, bos. Mulai api ya, Mak. Iya, yeah, bos. Dua, bos. Mak. Mateng, Mak. Satu, yeah. Bos. Satu lagi mateng, Ra. Mateng. Satu lagi. Dua lagi. Dua, bos. Mateng, Ra. Mateng.
mateng, Bok. Mateng lah. Ger, ger. Ger. Hajar sama nih, Mak. Hajar. Satu, Bos. Tenang, Mak. Bawa ke sini, Mak. Ya mateng, Bok. Mateng. Jadi lagi lebaran ge, Mak. Jadilah. Jadi orang, Mak. Jadilah. Dua, Bos. Wis, tuku klambi kok ge mak panggang. Mateng, Bos. Baju ya, Mak ya? Iya. Itu muslim. Juga, Miss. Buahnya baru pada mulai muncul, iya, Mak. Iya, Bos. Ini yang buat terakhirnya. Buat terakhir. Sudah. Wis, bubar. Bos. Ber. Oke, tangkap, Bos. Mangkutnya pakai di keranjangnya, Mak. Kira, Mak? Iya. Iji, Bos. Wah, serbah motornya. Moro, Bos. Mandan lumayan kayaknya, ya, Mak? Iya, kayaknya. Tiga. Morning, Bos. Keranjangnya kayak ngene, Bos. Bos. Enak ya, Mak? Enak lah. Gede, Bos. Lumayan nih, Bos. Dua kan? Dua lagi, Bos. Ger ya, Mak? Ger lah. Mulai hijau nih, Bos. Coba ya, Mak? Iya. Akhirnya lumayan apa ya, Mak? Masih ada tempat nenek sana, Bos. Jauh? Lumayan lah. Lah paling 5 menit, Bos. Lagi? Berapa, Mak? Ya. Iya. Berat miring sana ya? Iya. Miring ke sana? Miring ke sana. Apa-apa. Buat tok nih, Bos. Ini apa, Bos? Ini 10 nih, Bos. Iya, dibunuh saran, Bos. Alhamdulillah sih, Bos. Alhamdulillah. 500 jadi lah, Mak. Jadilah, Pak. Sawit larang, Mak. Mayat, Bos. Ya, sawit mahal, dapat 500 kilo ya, alhamdulillah. Berapa alhamdulillah, Mak? Iyalah. Sul berapa sih, Mak? Si Bos. Udah hijau ya, Pak? Sudah. Selamat lah, nanti lagi, Mak. Nanti lagi ya. Iya. Mana? Mes. Antar dulu. Antar dulu, Bos. Rek jauh sih, Bos. Langsir, Bos.
keranjang. Bos. Kamu keranjang. Jadilah. Jadilah bos. Lumayan ya, Mak? Iya. Jadilah. Kayak beli kue. Ke lebaran, Nek. Lebaran ke, bos. Harga sawit lumayan ya, Nek. Iya. Batang ini, bos. Jadi 500 ya? Lebih lah. 500. Kita sih. Tidak. 2000 lebih lah. 2030 baru. Oh 30 kan 2300 kan? Wah ngamen lagi. Oke bos, habis bos. Habis bos. Lumayan bos. Kena kutuku tolak. Lebaran. Marjan bos. Santa segerit. Buat kue minuman. Ceki ke bos. Di sana wak. Jadi kok sini. Oke.